bila bertalu rentak di kalbu. Merealisasikan harapan pengerusi Badan Perhubungan UMNO Negeri Sembilan Yang Amat Berhormat Datuk Seri Utama Haji Muhammad Haji Hassan yang mahu melihat UMNO dekat di hati rakyat, pelbagai aktiviti telah diatur dan dirancang. Kini acara sukan pula telah dirancang. Hari ini berlangsungnya 6 acara sukan sekitar Bandar Seremban. Dengan aktiviti sebegini, ia memupuk semangat kekeluargaan di kalangan ahli akar umbi sehingga peringkat UMNO bahagian seterusnya mengukuhkan bukan UMNO itu sendiri. Gemuruh jiwa, semangat membara, dari puncak ingin ke angkasa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Izhar bin Khamis, wakil daripada UMNO bahagian Kuala Pilah. Untuk karnival sukan UMNO Perhubungan Negeri pada hari ini, saya terlibat dalam sukan futsal yang memberikan lelaki dan wanita untuk mewakili bahagian terpilah. Pada pandangan saya, sukan-sukan yang sebegini eloklah diteruskan pada masa-masa akan datang, kerana pada pendapat saya tengok dengan adanya karnival seperti ini dapat menarik ahli-ahli UMNO, terutamanya golongan-golongan belia, untuk rapat dengan UMNO lah sendiri.